tak boleh. Tak nak. Mainlah. No, jangan. Adik, mai duduk sini. Kita main sama-sama nak. Maafkan aku jika aku bersalah. Ku hanya ikut hati yang berkata benar. Gerakan emosi buatku tercabar. Memang semua orang akan buat silap, tapi ada silap yang kita tak nak anak buat, tak nak anak terlibat, sebab ia susah nak dibaiki semula. Contohnya, ketagih dadah. Hasil kajian mendapati anak yang terlibat dengan dadah ni, antara punca dia adalah, pertama, dia nak hilangkan bosan. Dia bosan dengan apa yang ada dekat keliling dia. Jadi dia nak tahu, dia nak cuba benda yang baru. Dia nak lupakan masalah. Kalau macam kita selalu marah dia, ataupun dekat sekolah pun kena marah, dekat rumah pun kena marah, rasa sangat bermasalah dengan benda tu, dia nak hilangkan masalah-masalah tu. Dalam masa yang sama, dia nak buat sesuatu yang akan buatkan dia rasa hebat. Tapi semua tu kita boleh elak kalau hubungan ibu dengan ayah dengan anak tu baik. Dan kita dah ceritakan, dan tadi dia nak tahu, dia bosan, kita bagi dia aktiviti yang baik. Kemudian kita ceritakan kepada anak kesan dadah tu sendiri daripada awal lagi kita dah cerita, supaya anak tahu benda tu daripada kita, bukan daripada orang lain yang mungkin ceritakan dadah ni bagus apa semua. So macam mana nak nasihat anak tanpa perlu membebel? Tukarkan apa yang kita nak cakap panjang-panjang berjela tu kepada soalan, apa pendapat anak tentang dadah? Apa yang dia rasa baik buruknya daripada dadah? Apa yang dia nak buat kalau tiba-tiba kawan ajak ambil dadah? Bila kita dah tanya soalan, dah dengar pendapat anak, barulah kita mula cerita.